Selamat datang. Hari ini, jom kita mulakan satu lawatan berpandu ke salah satu misteri yang paling besar dalam alam semesta, iaitu kesedaran anda sendiri. Okey, jom kita mula dengan satu soalan yang menarik. Cuba bayangkan kalau minda anda ni macam satu dunia yang luas, tempat pertama yang anda nak tuju apa eh? Mungkin nak jenguk memori masa kecil atau nak tengok kat mana datangnya semua idea-idea kreatif anda tu? Kalau ikut pakar psikologi, kesedaran ni mudah je. Ia adalah kepekaan kita terhadap apa yang berlaku dalam diri, macam fikiran dan perasaan dan juga apa yang berlaku di sekeliling kita. Nampak simple kan? Tapi di sebalik definisi ringkas ni, ada satu teka-teki falsafah yang sangat-sangat mendalam. Ha, inilah dia persoalan klasik, masalah minda badan. Adakah minda kita ni, you know, sekadar hasil daripada tindak balas kimia dalam otak macam perisian yang berjalan atas perkakasan biologi kita? Ataupun ada sesuatu yang lebih daripada tu, sesuatu yang bukan fizikal? Monisam cakap, otak dan minda tu benda yang sama, semuanya fizikal. Tapi dua pula percaya, minda tu entiti yang berasingan. Hmm, agak-agak anda lebih cenderung ke mana? Baiklah, perhentian pertama kita dalam lawatan ni adalah satu tempat yang kita semua pergi setiap malam, Dunia Tidur. Dan jangan sangka ia cuma macam kita off switch je tau. Sebenarnya ia satu pengembaraan yang sangat aktif dan penuh dengan misteri. Yang menariknya, otak kita bukannya terus shut down, tak. Sebaliknya, ia akan melalui beberapa pusingan kitaran rani sepanjang malam. Ia akan beralih dari tidur yang ringan ke tidur yang paling dalam, di mana badan kita membaiki diri dan kemudian ia masuk ke fasa REM. Ha, inilah stage utama di mana mimpi-mimpi kita yang paling gila dan jelas tu berlaku. Fikirkanlah, kita habiskan hampir sepertiga hidup kita untuk tidur. Kenapa ia penting sangat? Salah satu teori yang paling best ialah masa tidur, otak kita seolah-olah menjalankan servis pembersihan. Ia membuang semua sisa toksik yang terkumpul seharian. Pada masa yang sama, ia juga macam seorang pustakawan yang rajin menyusun semula semua memori penting, buang yang tak perlu dan simpan yang berguna. Okey, pasal mimpi pula macam mana? Ada macam-macam teori. Freud kata mimpi ni macam tingkap ke dalam keinginan tersembunyi kita. Ada juga teori yang kata ia cuma cara otak kita selesaikan masalah masa kita tidur. Dan ada pula yang lebih saintifik cakap mimpi ni cuma otak kita cuba proses isyarat-isyarat rawak yang terhasil. Jadi, adakah mimpi ni ada makna tersembunyi atau cuma bunyi bising neurologi? Baiklah. Perhentian kedua kita, jom kita tengok macam mana bahan kimia dari luar boleh menggodam atau mengubah terus peta kesedaran kita. Okey, secara ringkasnya, dadah psikoaktif ni macam penggodam sistem komunikasi otak kita. Bayangkan macam ni, neurotransmitter dalam otak kita tu macam kunci dan reseptor pula lubang kuncinya. Dadah jenis agonis ia bertindak macam kunci tiruan yang sempurna boleh masuk dan aktifkan kunci tu manakala dadah antagonis pula ia macam ada orang letak gam dalam lubang kunci ia menyekat kunci sebenar daripada masuk dan berfungsi dan inilah hasilnya. Kita ada pelbagai kategori. Ada depressant macam alkohol yang slow downkan semua benda. Ada stimulant macam kopi atau kokain yang speed upkan aktiviti otak dan badan. Lepas tu ada opiate yang bagi rasa euforia dan tahan sakit. Dan yang paling drastik, halusinogen yang boleh ubah terus cara kita nampak, dengar dan rasa realiti. Masing-masing sasarkan sistem yang berbeza untuk hasil yang sangat-sangat berbeza. Okey, perhentian kita yang ketiga. Kali ini kita akan tengok macam mana kita boleh kawal dan ubah sendiri keadaan minda kita. Ya, dengan sengaja dan tanpa sebarang bahan kimia. Meditasi. Ia bukan sekadar duduk diam dan kosongkan fikiran. Tak. Ia sebenarnya satu latihan aktif untuk minda kita dan kesannya pada badan memang terbukti secara saintifik. Cuba bayangkan, hanya dengan fokus pada nafas, anda boleh turunkan degupan jantung, tekanan darah. Ia boleh bantu rawat insomnia, kerisauan. Inilah bukti kuasa minda ke atas badan. Dan kemudian kita ada hipnosis. Ha, yang ni memang kontroversi sikit. Ada dua kem utama. Satu percaya yang hipnosis ni betul-betul satu keadaan kesedaran yang special di mana minda kita terbahagi dua. Satu bahagian ikut arahan, satu lagi jadi pemerhati. Kem yang lagi satu pula kata tak ada apa-apa yang istimewa pun. Orang yang dihipnosis tu cuma terbawa-bawa dengan peranan dan pengaruh sosial. Perdebatan ni sampai sekarang masih belum selesai. Pernah tak anda rasa macam ni, tengah buat sesuatu yang anda suka, mungkin main game, bersukan, melukis atau kerja, sampai anda tak sedar masa berlalu, lupa nak makan, lupa pasal dunia sekeliling, betul-betul in the zone. Ha, itulah yang kita panggil flow state atau keadaan aliran. Ia adalah keadaan di mana kita betul-betul tenggelam dalam sesuatu tugasan. Inilah puncak prestasi dan kepuasan. Bila kita berada dalam flow state, bukan sahaja kerja kita jadi lebih baik, tapi ia juga terbukti dapat tingkatkan rasa bahagia dan keyakinan diri kita. Okey, untuk perhentian terakhir kita, kita akan pergi ke bilik kawalan dan jumpa juruterbang yang sebenarnya mengemudi hidup kita, selalunya tanpa kita sedar pun. Fikiran kita ni ada dua tahap satu, proses eksplisit. Inilah benda yang kita sedar kita tengah buat. Contohnya, selesaikan masalah matematik. Tapi ini cumalah punca iceberg. Yang lagi besar adalah proses implisit. Semua benda yang berlaku secara automatik di belakang tabir. Macam mana kita boleh memandu balik ke rumah tanpa betul-betul berfikir atau gerak hati kita? Semua ni dikawal oleh proses implisit nak tahu contoh yang paling menakjubkan? Fenomena yang dipanggil blindsight. Bayangkan seseorang tu buta disebabkan kerosakan pada bahagian visual cortex otak. Secara sedar mereka tak nampak apa-apa, gelap. Tapi, kalau anda baling bola ke arah mereka, mereka boleh mengelak. Macam mana? Sebab otak mereka, bahagian yang implisit tu, masih memproses maklumat visual tu. Otak dia nampak walaupun minda sedar dia tak nampak. Luar biasa kan? dan ini membawa kita ke penghujung lawatan kita meninggalkan kita dengan satu pemikiran terakhir yang provokatif tentang kedalaman tersembunyi yang luas dalam minda kita sendiri